Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa dengan saya pula dalam pet bela san-san masa yang sikap iaitu satu hari satu khabar-khabar. Pihak orang pergi kerja di Palestin, dicuri pergi kerja Palestin. Masalah ni banyak iaitu dijadi tentera rapjah iaitu tahan rapjah. Keluar negara, pihak negara Thai sendiri pun ada bunyi kata pihak negara Thai pun ada, pihak negara Spain, pihak negara Sumol, pihak Europe, pihak negara, pihak Asia kita pun banyak-banyak orang keluar negara dijadi tentera rapjah iaitu tahan rapjah. Banyak di Palestin masalah ni. Tapi berita sebelah ni tak ada akan tu baik dalam negara Thai kita. Nak yak tahu pihak tahan rapjah, pihak Spain, pihak negara sebelah Europe, pihak negara sebelah Asia kita banyak benar masalah ni. Duk junel na, duk jadi tentera depan. Kalau masa perang tu jadi duk depan. Apabila pihak Palestin peperang musuh, apabila kemati ya pihak keluar negara iaitu pihak tahan rapjah, pihak tentera makan upah saat ni mati. Lepas tu pihak Palestin, pihak Yahud dia tu baik berita kata kan. Kata pihak Palestin ni akan bunuh pihak keluar negara. Ha ni hayung keburuk ke kepada Palestin. Ha nak ya berita sebelah ni tak ada akan tu baik dalam negara Thai kita. Masalah ni tentera makan upah ni banyak. Pihak tentera makan upah ni dia boleh gaji banyak ana. Ha kita mai tengok gaji pihak tentera makan upah iaitu tahan rapjah. Gaji hak pihak Yahud dia wi iaitu kalau rasa boleh duduk sampai seminggu. Ha tak ada tinggal dunia lagi, tak ada jadi gano boleh duduk sampai seminggu tu yo wi gaji 140,000. Ha nak ya tebi gaji banyak. Baik tu pihak keluar negara pakai nak gi jadi tentera makan upah tu. Patut kalau rasa boleh duduk lagi, tak ada tinggal dunia lagi. Boleh duduk hingga sampai sebulan. Ha, sebulan tu dia tak ada jadi gana lagi. Masa sebulan tu boleh tambah pula iaitu 900,000. Ha nak yak tahu duit banyak pihak Yahud, nak yak tahu ya kaya ya duit banyak ya buat makan upah gini. Apabila fak ni tinggal dunia dengan peperang ni, kalau fak ni fak tentera makan upah ni tinggal dunia dengan peperang ni, ya cok kata fak Hamas atau fak Palestin wak karo. Ha ya cok kata fak Palestin wak orang keluar negara. Ha ni kejahatan ya ada ke? Ha hayo keburuk ke we kepada fak Palestin. Ha nak ya tahu pihak fak Yahud ni memanglah lia-lia ngaruk-ngaruk we dia belaka. Ha nak ya tahu duk dia belaka. Habis saya tak ju, habis saya tak molek tu duk dia belaka. Masalah ni di sebelah ni tak ada pihak sebab mana. Lihat pihak sebelah ni, pihak negara kita tak ada sebab mana. Ha tu. Saya pun sahabat hari ni saja, kalau ada silap salah, kalau ada setuh dengan demo saya minta maaf. Hari ni saya minta hunur diri dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.